Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk bicara kes rasuah pengubahan wang haram Wan Saiful ditangguh ke 24 Jun. Perbicaraan kes pengubahan wang haram dan rasuah dihadapi bekas Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan berhubung projek Jana Wibawa yang dijadualkan di Mahkamah Session di Kuala Lumpur hari ini ditangguhkan ke 24 Jun. Hakim Rozina Ayub turut melapangkan tarikh perbicaraan hari ini dan esok selepas Peguam Joshua T yang mewakili Wan Saiful 47 memohon penangguhan perbicaraan kes itu berikutan Peguam Utama Amir Hamzah Arshad membawa ibunya ke hospital. Saya juga memohon supaya tarikh perbicaraan esok turut dilapangkan atas alasan isteri anak guam saya telah dimasukkan ke hospital semalam. Susulan itu anak guam saya perlu menemani istrinya sepanjang minggu ini bagi rawatan, kata Peguam. Joshua berkata pihaknya juga telah memberikan sesalin surat daripada pihak hospital kepada pihak pendakwaan dan mahkamah. Timbalan pendakwa raya Rashidah Murni Azmi berkata pihak pendakwaan bersedia untuk perbicaraan pada hari ini dan esok, namun tidak membantah permohonan penangguhan prosiding perbicaraan. Wan Saiful didakwa meminta suapan wang daripada Lian Tan Chuan sebagai dorongan untuk membantu nepotris Sendirian Berhad mendapatkan projek Central Spine Road serta ke persimpangan Lebuh Raya, Pantai Timur daripada Kerajaan Malaysia secara prakelayakan bernilai RM232 juta. Wan Saiful turut berdepan 18 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM5.59 juta dengan memindah dan menggunakan wang hasil aktiviti haram itu antaranya bagi membayar pembelian kenderaan jenis Ford Ranger, pembayaran kepada Majlis Sukan Negara Malaysia, selain memindahkan wang itu ke beberapa akaun syarikat termasuk milik Sinar Kang Kraft Sendirian Berhad. Kesemua kesalahan didakwa dilakukan di cawangan CIMB Bank Berhad, Bukit Tungku antara 12 Ogos dan 13 November 2022. Bicara kes rasuah pengubahan wang haram Wan Saiful ditangguh ke 24 Jun. Perbicaraan kes pengubahan wang haram dan rasuah dihadapi bekas Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan berhubung projek Jana Wibawa yang dijadualkan di Mahkamah Session di Kuala Lumpur hari ini ditangguhkan ke 24 Jun. Hakim Rozina Ayub turut melapangkan tarikh perbicaraan hari ini dan esok selepas Peguam Joshua T yang mewakili Wan Saiful 47 memohon penangguhan perbicaraan kes itu berikutan Peguam Utama Amir Hamzah Arshad membawa ibunya ke hospital. Saya juga memohon supaya tarikh perbicaraan esok turut dilapangkan atas alasan isteri anak guam saya telah dimasukkan ke hospital semalam. Susulan itu anak guam saya perlu menemani istrinya sepanjang minggu ini bagi rawatan, kata Peguam. Joshua berkata pihaknya juga telah memberikan sesalin surat daripada pihak hospital kepada pihak pendakwaan dan mahkamah. Timbalan pendakwa raya Rashidah Murni Azmi berkata pihak pendakwaan bersedia untuk perbicaraan pada hari ini dan esok, namun tidak membantah permohonan penangguhan prosiding perbicaraan. Wan Saiful didakwa meminta suapan wang daripada Lian Tan Chuan sebagai dorongan untuk membantu nepotris Sendirian Berhad mendapatkan projek Central Spine Road serta ke persimpangan Lebuh Raya, Pantai Timur daripada Kerajaan Malaysia secara prakelayakan bernilai RM232 juta. Wan Saiful turut berdepan 18 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM5.59 juta dengan memindah dan menggunakan wang hasil aktiviti haram itu antaranya bagi membayar pembelian kenderaan jenis Ford Ranger, pembayaran kepada Majlis Sukan Negara Malaysia, selain memindahkan wang itu ke beberapa akaun syarikat termasuk milik Sinar Kang Kraft Sendirian Berhad. Kesemua kesalahan didakwa dilakukan di cawangan CIMB Bank Berhad, Bukit Tungku antara 12 Ogos dan 13 November 2022. Bicara kes rasuah pengubahan wang haram Wan Saiful ditangguh ke 24 Jun. Perbicaraan kes pengubahan wang haram dan rasuah dihadapi bekas Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan berhubung projek Jana Wibawa yang dijadualkan di Mahkamah Session di Kuala Lumpur hari ini ditangguhkan ke 24 Jun. Hakim Rozina Ayub turut melapangkan tarikh perbicaraan hari ini dan esok selepas Peguam Joshua T yang mewakili Wan Saiful 47 memohon penangguhan perbicaraan kes itu berikutan Peguam Utama Amir Hamzah Arshad
membawa ibunya ke hospital. Saya juga memohon supaya tarikh perbicaraan esok turut dilapangkan atas alasan istri anak guam saya telah dimasukkan ke hospital semalam. Susulan itu, anak guam saya perlu menemani istrinya sepanjang minggu ini bagi rawatan, kata peguam. Joshua berkata pihaknya juga telah memberikan sesalin surat daripada pihak hospital kepada pihak pendakwaan dan mahkamah. Timbalan pendakwa raya Rashidah Murni Azmi berkata pihak pendakwaan bersedia untuk perbicaraan pada hari ini dan esok, namun tidak membantah permohonan penangguhan prosiding perbicaraan. Wan Saiful didakwa meminta suapan wang daripada Lian Tan Chuan sebagai dorongan untuk membantu nepotris Sendirian Berhad mendapatkan projek Central Spine Road serta ke persimpangan Lebuh Raya, Pantai Timur daripada Kerajaan Malaysia secara prakelayakan bernilai RM232 juta. Wan Saiful turut berdepan 18 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM5.59 juta dengan meminda dan menggunakan wang hasil aktiviti haram itu, antaranya bagi membayar pembelian kenderaan jenis Ford Ranger, pembayaran kepada Majlis Sukan Negara Malaysia, selain memindahkan wang itu ke beberapa akaun syarikat termasuk milik Sinar Kang Craft Sendirian Berhad. Kesemua kesalahan didakwa dilakukan di cawangan CIMB Bank Berhad, Bukit Tungku antara 12 Ogos dan 13 November 2022. Bicara kes rasuah pengubahan wang haram Wan Saiful ditangguh ke 24 Jun. Perbicaraan kes pengubahan wang haram dan rasuah dihadapi bekas Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan berhubung projek Jana Wibawa yang dijadualkan di Mahkamah Session di Kuala Lumpur hari ini ditangguhkan ke 24 Jun. Hakim Rozina Ayub turut melapangkan tarikh perbicaraan hari ini dan esok selepas peguam Joshua T yang mewakili Wan Saiful 47 memohon penangguhan perbicaraan kes itu berikutan peguam utama Amir Hamzah Arshad membawa ibunya ke hospital. Saya juga memohon supaya tarikh perbicaraan esok turut dilapangkan atas alasan istri anak guam saya telah dimasukkan ke hospital semalam. Susulan itu, anak guam saya perlu menemani istrinya sepanjang minggu ini bagi rawatan, kata peguam.